Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bertemu kembali dengan Cikgu Sin. Okey, pada video kali ini cikgu nak tunjuk satu tutorial macam mana kita nak paparkan kita punya layar telefon ke skrin laptop ataupun PC. Okey, mula-mula sekali kita pergi ke telefon kita. Okey, kita pergi tempat Play Store. Okey, lepas tu kita cari dia punya app Screen Mirror. Okey, lepas tu kita install. Okey, setelah kita install, okey, ni okey, dia akan keluar. Dah habis install, kita open lah. Okey, kita open. Okey, sekarang dia keluar macam ni. Sekejap lagi kita akan scan lah. Okey, sebelum kita scan, kat mana kita nak ambil QR code, kita pergi ke kita ambil telefon kita start scan lah. Okey, kita scan. Okey, sekarang kita dah scan, kita allow. Okey, kita tunggu sekejap. Okey. Okey, kita tunggu. Okey, sekarang kita punya paparan telefon kita dah ada di kita punya laptop lah. Okey, kita tengok. Cuba kita tengok, cikgu buka. Okey, ni dekat telefon. Okey, cuba kita tengok. Okey, kita ambil satu. Okey, dekat sini sama kan? Okey, dekat telefon dengan kita punya laptop lah. Okey. Okey, sama. Okey. Cuba kita tukar satu video. Okey.